Oh my god, saya tertumpahkan. Saya tertumpahkanlah. Oh my god. Oh my god. Takutnya saya tertumpahkan. Takut kena marah nanti. Okay, so kita mixkan dulu. Kala. Ya, buat air tu kan. Kita pun. Zik tak, Zik? Aku tertumpahkan. Aku tak sengaja pun. Oh, tertumpah. Oh, tumpah dah. Salah dah. Ya Allah. Yang kena lampu, Fira. Kena lampu ke ni? Tak boleh kena lampu. Apa boleh basuh? Boleh basuh, eh? Mu ni buat debak. Mu memang art ni. Kita nak tunjuk seni, eh? Betul. Tunjuk seni sebenar.